Okey, kalau dulu sukalah tu. Sekarang ni Alif Sattar dan juga Syarul Shiro mengendalikan Meletup Kebabom. Dan bagi mereka yang tak pernah tengok lagi, program ni ditayangkan setiap Selasa jam 10.30 malam di Astro Ria dan juga Ria HD. So, apa beza dia sukalah tu dan juga Meletup Kebabom? Iya, tapi aku kan lagi handsome daripada kau. Aku lagi tinggi daripada kau. Ramai orang tahu lagu aku, bro. Okay, itulah dia pasangan host untuk Meletup Kebabom. Ya. Jadi, apakah meletup, apakah kebabom ni? Lepas tu join pula Meletup Kebabom ni, kebabom sangat ke show ni? Sebenarnya, saya telah peruntukkan banyak sangat untuk rancangan Meletup Kebabom ni. Dia adalah kesinambungan. Kesinambungan, Datuk. Ya, British. Saya British. Lahir kat sana. Mak saya Korea. Nampak. Saya makan banyak kolej ni. Kita kesinambungan daripada Sukalah Tu. Dan kita masih mengekalkan lagi pengacara. Okay, jadi kalau dikatakan ni kesinambungan, ada ke tidak kelebihan ataupun something unique yang diketengahkan untuk season kali ini? Datuk boleh saya jawab? Boleh. Okay, sebenarnya dia kesinambungan, konsep dia tetap sama. Tapi program ni memang dia variety show yang sangat-sangat fun. Tak ada benda-benda yang serius seperti buat kata Datuk yang dilaburkan. Dan sebenarnya it's a lot of fun. Cuma kali ini dulu kita buat Sukalah Tu, dia punya keseronokan dia sekejap je 6 bulan. Cuma kali ini Meletup Kebabom lebih lama lagi itu. Jadi nak tanya juga lah, melihat kepada respon positif penonton-penonton menonton Sukalah Tu, sebenarnya apa tarikan utama selain daripada host-host dia lah? Actually, first of all, the attraction to watch this show because of me and this guys, handsome and very, you know, talented. Alright, and then the show we have variety. You know, variety. Apa yang cuba Datuk Syarul nak katakan sebenarnya? Terima kasih lah, sudi translate. Sebab dia memang orang tak faham. Banyak lah benda-benda kita buat yang mungkin kali ini ada lebih impact, yang lebih seronok lah dengan idea Syarul dan juga tim kita orang yang baru ni. So kita orang very very excited. Betul tak Datuk? Yes, excited tu maksudnya terhibur. Kalau tak ada subtitle tadi, tambahan ya. Dan juga kita ada orang kata audience sangat supporting. Daripada pelbagai lapisan, kita boleh tengok segmen ni ada untuk kanak-kanak boleh masuk, dewasa, pertengahan, yang dah berusia, semua boleh. Awak pun boleh kalau anak. Dua kali dah ajak tu. Orang yang tengok Meletup Kebabom ni gelak lebih kuat daripada Marjalok Mega mungkin. Wah, yakin. Keyakinan tu penting tu. Saya pun ada tu. Sebab saya pun invest dalam tu. Awak ni tukar pengacara lain. Ha.